Cuba cuba 100% tadi tu kita kosongkan kan tengok. 100% tadi kan. Kan cat. 100% tadi tu kita bagi kita bagi 0% semua. Ha 0% oh, dapat 0% lah. Okey. Cuba letak 100% balik. Tengok lepas tu tengok balik resource tu. 100%. Okey, okey lepas tu okey tengok balik dekat resource tadi. Resource overview. Dia letak maintain ke. Dia faham tau. Cuma tu lah Excel tak ada lah no. Excel tak ada. Bayar nak buat ni. Nak buat graf ke kan. Okay, gancat balik gancat. Pindah ke gancat. Cuba ada persen tu kita letak 0%. Kenapa material tak masuk? Oh masuk apa material dah masuk. Oh, okey okey. Siapa boleh faham noh? Glass panel tadi masuk dah apa ni special tu. Special glass panel dia punya tu. Oh okey. Klik. Faham? Sofa boleh faham? Sofa boleh. Ada apa tanya? Tu SK tak ada. Alamak, apa ni SK tak ada. Kan nanti macam ni. Ha? Bayar macam ni. Dia nak generate noh, nak generate pick Excel. Cuba ni, cuba Ifan pergi ke ribbon. Report. Lepas tu pergi dekat visual report export lah. Klik. Cuba pilih cash flow dah. Cash flow report. Okey, view. Tak ada Excel. Baca tengok. That you have Excel. Tak ada Excel lah. Excel tak ada. Tak ada. Dia kata apa tu? Dia kata this operation requires that you have Excel or later installed in your computer. Oh, lead. Kau klik OK. Ada kan? Tak ada, tak boleh buat kan? Sayang. Close lah. Sekarang apa nak tanya? Dapat tanya? Ya, resources name ni dah cukup lah. Kalau apa dia? The everything, the PM, all that. Tu terpulang pada ni Ifan lah. Terpulang pada Ifan. Ifan nak masuk apa lagi? Kalau projek Ifan kan? Apakah resah-resah yang Ifan nak register masuk kan? Terpulang. Faham tak? Faham. Cuba tengok kolom task mode ni. Kolom task mode. Okay. Macam predecessor tu. Predecessor tu faham no? Kalau tolak tu mana dia nak compress. Kalau positif tu dia nak lewatkan lagi lah.
kerja tersebut, no? Kan apa kan, macam ni 6FF tolak 12 kan, 5FF tolak 12, apa tu, tolak 17. Yang tu bila bila ada simbol tolak, dia nak kurangkan kan, dikurangkan 12 hari. Kalau kalau tambah, dia lewatkan lah. Dia lewatkan. Lewatkan lagi kan. Dia lewatkan lagi 12 hari. So far, you faham? Faham lah. Ada apa tanya? Terawak. Omar, tanya apa, Omar? Tuan. Ya. Kalau kalau ada tas yang berkenaan kerja-kerja rekrui, macam maintenance kan? Ha. Dia sepanjang tahun, sepanjang projek yang berkumpul. Ha. Kita diin dalam tas tu. Ha. Tapi kita bukan rekrui ni lah ya. Ha, okey. Boleh buat? Okey. Lah ni. Lah ni. Ifah pergi dekat tu. Yang tas prelim tu. Tas. ID tu, tu ID apa tu, ID 5. ID 5. Ah, ID 5 tu kan, kalau kata nak buat yang tas recurring tu, contoh macam insurans, cuba Ifan klik dekat tu, dekat ID 6. Bukan ID 5, ID 5 insurans. Okay kan, ID 5 kan. Lepas tu pergi dekat ribbon format. View format view. Oh sorry, tas saya lupa. Ah, nampak tu. Cari tas. Ha tu, okey, klik tengok. Ha, nampak tak ada recurring tu kan? Ha, okay, klik recurring. Ha, okay, nampak tak? Okay, kata atas ni name apa? Insurans. Nampak tak insurans? Okay, katalah projek ni 6 bulan. Ha, set lah kan? Set apa? Month. Set month dulu, lepas tu letak 6. Okay dah. Saya try tekan OK. Dapat tak? Aman. Man tu tengoklah tarikh dia nak start bila. Kira mana insurans tu. Contohlah kita kena claim tiap-tiap bulan dengan insurans kan. Tengok kalau man, klik man. Ada man kan? Monthly. Monthly. Start dia bila? Start bila tu? Satu. Kata satu bila? Satu. Itu berapa kali man? Every 1 month. Okey. Every 1 month. Okey. Ya, kalau tu klik okey tengok apa jadi. Tu dia keluar. Lepas tu hak yang dekat task mode ni simbol menu schedule tu kita tukar jadi auto lah. Nampak tak? Insurans tu kan dia keluar jadi menu schedule tu kan. Tukar dia jadi auto. Klik satu-satu. Dia dekat task mode.
task mode. Waktu schedule. Paham, paham, Omar. Mar. Ya, paham. Ini tu. Siapa ni? Projek mana, sobat? Projek mana? Sekarang. Yang suruh buat recurring ni, projek mana? Oh, ni